Halo guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. So hari ini saya nak masak ayam masak kari. So bahan-bahannya adalah santan kara, kita dah pakai serbuk, kita masukkan air 150 ml, kari ayam, kita ada juga 3 sekawan okay, air asam jawa, kita ada potato ataupun kentang, okay, bawang putih dan bawang merah, 2 biji, bawang putih 4 ulas. Dan kita ada cili kering yang telah di blend. Okey, ini ayam kita. Jom kita mula memasak. Okey, first sekali kita panaskan minyak. So, bila minyak dah agak panas, kita akan masukkan 3 sekawan. Then kita masukkan blender bawang dan bawang putih. Tumis sehingga bawang tu keperang-perangan untuk memberikan rasa yang lebih sedap. Okay, next kita akan masukkan cili. Gaulkan rata. So, kita akan tunggu sampai cili ni pecah minyak sedikit. Okay, bila cili dah mendidih, kita boleh masukkan kari yang telah dibancuh dengan air. Ini menggunakan 3 sudu kari dan air sebanyak 100 ml. Okey, kita boleh masukkan garam dan juga gula. Kuantiti garam yang dimasukkan ialah separuh sudu. Dan suku serbuk perasa. Boleh masukkan gula sedikit. Okay, next kita akan masukkan kentang. Kentang ni kalau nak cepat masak kena potong dadu macam ni. Kalau nak potong besar dia akan lambat sedikit pun boleh, tak ada masalah. Okay, boleh kecilkan api. Okay, next kita akan masukkan ayam. Untuk ayam ini kita tak perlu goreng. Masukkan saja. Ayam ni lebih tak apa sebab lebihan kuah kari ni kita boleh buat roti jala pada esok hari.
Ini optional, nak masukkan boleh, tak masukkan boleh hati. Sebab hati ni dia bagi kari tu lagi pekat. Okey, kita akan tutup kuali kita. Sebelum tutup jangan lupa gaul dulu. Okey, dalam fasa ni tak perlu tambahkan air lagi. Sebab nanti kita akan masukkan santan dan juga kita akan masukkan air asam jawa. Kalau tak, nanti kuah akan jadi terlalu cair. Walaupun kuah pekat, nanti air daripada ayam tu akan keluar. Okey. Dan kita akan tutup kita punya periuk. Buka api kecil selama 10 minit. Sementara tu bolehlah basuh barang-barang yang kotor. Okey, selepas 10 minit kita akan buka. Tada. Okey, kita akan masukkan air asam jawa. Okey, pastikan masukkan air je, biji je tak perlu masukkan. Okey. Next, kita akan gaul sedikit. Okey, jangan masukkan santan dulu ya, sebab ini cara orang malas masak. Kalau awak dah masukkan santan, awak kena sentiasa kacau sebab kita tak nak santan tu pecah. Tapi kalau malas nak kacau lagi, tutup dulu bagi ayam tu betul-betul masak dulu. Okey, dekat stage ni awak nak rasa pun dah boleh rasa dah. Terasa ya? Bismillah. Sedap. Nanti tambah santan lagi sedap. So, kita tutup lagi. Dalam 5 minit. Okay guys, selepas 5 minit, kita akan buka. Tada! Nampak tak? Dia dah start pecah-pecah minyak ni. Bagus. So, maksudnya minyak daripada ayam tu dah keluar. So, sekarang stage yang terakhir, kita akan masukkan santan. Tapi ada orang suka juga yang tak ada santan. Macam gini, kari ni pun boleh juga nak terus makan kalau tak suka santan. Tapi kita akan masukkan santan. Ini santan kara. So, beli yang serbuk sahaja, panaskan, masukkan dalam bekas, masukkan air panas 150 ml. Kalau awak beli kara, bagus sebab dia rasa dia macam santan betul. So, promote kara, cik. So, bila dah masuk santan ni, kena rajinlah. Rajinlah menggaul. Kalau tak, dia comot. Tak cantik. So, gaullah cantik-cantik. Nampak warna dia. Ke orange-orange. Ke orange-orangean. Okay. So, pastikan buka api kecil dan gaul seperti ini. Gaul selama 5 minit lah. Untuk dia betul-betul sebati. Kalau awak tak gaul, nanti dia ketul-ketul. Tu yang tak cantik. Okey, selamat menggaul. Okey guys, bila dah membuih buah-buah macam ini, dah jadilah kita punya santan. Kita punya kari dah siap. Okey. So, final step. Jangan lupa rasa. Sebab sebelum masak untuk orang, kita kena rasa dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, ni tak tipu. Confirm sedap. So, selamat mencuba. Bye.